Regarde-nous. Regarde-nous. S'il est là. Tak ada. Belum. Jalan tu boleh tu. Lepas tu pumping tak ada laju. Pumping. Macam punya birthday pula. Menyesal lah pada tak ada pinggan tadi kan. Nak minta balik. Macam suap lah. Panjang umur ni. Kan mengerbu. Ini subtitle Mandarin eh. Dia keluar pun baru-baru. Tergantungkan nak eh. Makan dia. Okay. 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 Okay